pigiama. Si Kui baju eh, nak beli jual aja baju aja tarik buku sekolah eh banyak baju eh tarik. Kui baju tarik tu Kui kemana? Kui kau banyak baju mah. Mengau, mati betul lah. Soi. Dengan tawan temu kalau punya. Mati. Mati. Iya, mah. Tak lu nak lok te. Lalu lah te. Taman lah mari mati. Ya bang, tuh bang. Pakai asto ya, tak apa begitu. Itu. I am night incarnation. Tapi ulur deh. Oh ya si mancung, yang bapita kita ambil mah, warna-warna ambil mah. Itu, jadi lagi kita banyak asyik itu di dalam yang setan kan tak bangun itu. Nice. Triple kill. Darkness. Quadra kill.
Lihat dong. Pengarang tu nak pak tu. Saya sedih buku baru baru, dah lihat ada baru baru soalannya. Hitam bakara. Kuku tu berasi kayak Jimmy tu. Aku gigi doang yolo itu. Kau tangan kiri, cik, tangan pun ya. Cukilan ciri, cukilan ciri kata kata saya mah. Orang buat kunyah tu mah, saya bawa kunyah tu. Tidak tahu. Ati, yo ati, yo kan, yo kan. Oke. Apa lawik ke tira? Apa main tira? Nak pulang tira? Lang te. Ti panjang nak kelek ti takui apa mo. Nak ada ke siapa tadi? Pati mah, Allah, mah pati ya. Tunjuk pati. Dia tunjuk pati. Pati mana? Apa? Oh, apa? Hah? Ya. Iyalah lah kadang. Cuba, ya. Apa kata apa mesti? Hati halu halu. Hati halu halu. Hati halu. Yeah.